Hai murid-murid semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke unit beruniform tunas kadet remaja sekolah TKRS. Baiklah, video kali ini mari kita kenali apa itu tunas kadet remaja sekolah TKRS. Mari kita lihat sejarah TKRS. TKRS adalah singkatan bagi Tunas Kadet Remaja Sekolah. Tunas Kadet Remaja Sekolah ataupun TKRS telah diasaskan pada 15 Mac 1999. Sekolah Kebangsaan Sri Melati Kuala Lumpur atau sekarang ini dikenali dengan nama Sekolah Kebangsaan Setapak Indah telah menjadi sekolah pertama perintis dalam penubuhan TKRS. Untuk pengetahuan murid-murid semua, pada awal penubuhan, TKRS dinamakan sebagai Tunas Kadet Remaja Islam Sekolah TKRIS. Namun, sekarang, TKRIS dikenali sebagai Tunas Kadet Remaja Sekolah TKRS. Mari kita lihat siapakah pengasas TKRS. Tunas Kadet Remaja Sekolah TKRS ditubuhkan oleh Encik Wan Muhammad Arifin bin Wan Hussein. Penubuhan TKRS adalah khas untuk murid-murid sekolah rendah. Murid-murid semua, pada peringkat sekolah rendah, pertubuhan ini dikenali sebagai Tunas Kadet Remaja Sekolah TKRS. Dan pada peringkat sekolah menengah, pertubuhan ini dikenali sebagai Kadet Remaja Sekolah KRS. Cuba murid-murid perhatikan gambar ini. Okey, gambar yang pertama itu ialah gambar pertubuhan KRS yang dianggotai oleh pelajar-pelajar sekolah menengah. Dan gambar yang kedua itu adalah pertubuhan TKRS yang dianggotai oleh murid-murid sekolah rendah. Baiklah, sekarang kita hendak melihat tujuan penubuhan TKRS. Antara tujuan penubuhan TKRS adalah untuk memberikan pendedahan awal kepada murid-murid sekolah rendah mengenai TKRS. Hal ini kerana TKRS merupakan KRS di peringkat awal iaitu di sekolah rendah. Seterusnya kita akan melihat berkenaan dengan matlamat penubuhan TKRS. Matlamat penubuhan TKRS adalah untuk melahirkan pelajar cemerlang yang beriman, berakhlak mulia, berilmu dan berketerampilan selaras dengan hasrat wawasan pendidikan dan falsafah pendidikan negara. Seterusnya, kita akan melihat objektif penubuhan TKRS. Yang pertama, objektif penubuhan TKRS adalah untuk membina generasi bersemangat patriotik yang cintakan agama, bangsa dan negara. Yang kedua, membentuk generasi yang menjiwai semangat perpaduan, memiliki keterampilan diri, berdaya saing, bersemangat juang, kreatif serta inovatif dalam menghadapi pelbagai cabaran dan dugaan. Seterusnya, objektif penubuhan TKRS yang ketiga ialah membina dan mengembangkan kefahaman, kesedaran dan kepekaan dalam kalangan pelajar mengenai isu-isu semasa serta berkeupayaan mewujudkan integrasi nasional. Dan yang keempat, menyediakan peluang kepada pelajar
untuk memperolehi pengetahuan, pengalaman, kemahiran, kebolehan mengurus dan memimpin. Dalam murid-murid seterusnya, kita akan melihat bidang aktiviti dalam TKRS. Cuba murid-murid perhatikan rajah ini. Okey, bidang aktiviti TKRS terdiri daripada 5 bidang. Yang pertama dan yang paling utama ialah bidang disiplin dan kerohanian. Kemudian diikuti oleh 4 bidang yang lain, iaitu keusahawanan, khidmat masyarakat, ketahanan diri dan kebudayaan, dan alam sekitar. Kelima-lima bidang ini mempunyai aktiviti-aktiviti yang tersendiri yang murid-murid akan jalani semasa dalam sesi pertemuan ataupun perjumpaan TKRS di sekolah. Okay, baiklah murid-murid, seterusnya kita akan melihat kurikulum TKRS. Okay, kurikulum ini merujuk kepada panduan. Okay, ia boleh dijadikan sebagai panduan untuk kita melaksanakan aktiviti dalam setiap perjumpaan unit beruniform TKRS. Okay, kurikulum TKRS terbahagi kepada 2, iaitu kurikulum TKRS teras dan kurikulum TKRS umum ataupun elektif. Okay, mari kita lihat kurikulum TKRS teras. Okey, kurikulum TKRS teras mempunyai 3 perkara. Yang pertama, pendidikan kerohanian ataupun moral. Ini lebih kepada aktiviti berbentuk pendidikan keagamaan. Yang kedua, pendidikan ketatanegaraan dan patriotisme. Ia lebih kepada untuk menunjukkan rasa cinta, rasa sayang, jati diri kepada negara kita. Dan yang ketiga, latihan fizikal seperti latihan kawat kaki dan beberapa latihan fizikal yang lain. Dan kurikulum TKRS teras ini adalah sangat penting untuk menjadikan murid-murid sebagai ahli TKRS yang berjaya. Okay, mari kita lihat kurikulum TKRS umum ataupun elektif yang terdiri daripada 8 perkara di sini. Yang pertama, aktiviti di darat. Yang kedua, aktiviti mental. Yang ketiga, aktiviti ketahanan diri. Yang keempat, aktiviti pendidikan luar. Yang kelima, aktiviti pendidikan alam sekitar. Yang keenam, aktiviti kemahiran hidup ataupun keusahawanan. Yang ketujuh, aktiviti di air. Dan yang kelapan, aktiviti khidmat kepada sekolah. Okay, kesemua aktiviti-aktiviti ini akan didedahkan kepada murid-murid dalam setiap perjumpaan unit form TKRS di sekolah oleh guru-guru pendidik. Jadi murid-murid nantikan aktiviti-aktiviti yang cikgu rasa murid-murid akan suka. Okey, cikgu rasa murid-murid akan gembira, akan seronok dengan aktiviti yang dijalankan nanti. Seterusnya kita hendak melihat cadangan pemakaian pakaian dan peralatan. Okey, murid-murid tunas kadet remaja sekolah TKRS. Okey, jadi sekarang kita nak melihat contoh ataupun cara pemakaian. Okay, yang pertama, contoh baju T. Okey, murid-murid boleh mendapatkan baju berbentuk T ini sebagai pakaian semasa perjumpaan TKRS. Okey, ini adalah baju T ya. Baju T-shirt. Okey. Okey, baiklah, ini ialah pakaian utama bagi ahli TKRS lelaki. Okey. Yang pertama dia ada beret. Okey, ini. Kemudian dia ada lanyard.
yang berwarna merah ni, tali ni. Lepas tu baju, baju yang berwarna hijau muda, ada dua poket, kemudian di luar collar. Okey, kemudian nombor 4 seluar. Okey, boleh pakai seluar sekolah yang berwarna biru tua tu. Kemudian kasut, biasanya kasut yang berwarna hitam dan stocking hitam. Kemudian tanda nama kat sini. Okey, seterusnya. Okay, ini ialah pakaian utama bagi ahli TKRS perempuan. Okey, yang ini berseluar lah. Okey, yang pertama, beret. Kemudian lanyard warna merah. Ini, tali ni. Lepas tu baju berwarna hijau muda. Berlengan panjang. Terdapat dua poket di sini dan berkolar. Okey, kemudian dia ada butang dekat tengah lah. Kemudian seluar, seluar sekolah seperti seluar sekolah lelaki tu yang berwarna biru tua. Kasut, kasut hitam dan stocking hitam. Kemudian dia mesti ada tanda nama. Okey. Seterusnya, ini contoh lah. Pemakaian TKRS yang utama tadi. Ini adalah murid lelaki dan ini adalah murid perempuan. Okey, baiklah murid-murid, kita telah selesai mengetahui beberapa perkara penting yang perlu murid-murid tahu berkenaan dengan tunas kanak remaja sekolah TKRS. Sekarang, berbekalkan maklumat yang telah murid-murid tonton sebentar tadi, mari kita jawab soalan kuis TKRS. Kita dapat 5 soalan. Murid-murid boleh jawab soalan ini dan catatkan dalam buku log TKRS masing-masing. Yang pertama, apakah nama penuh bagi TKRS? TKRS adalah singkatan. Soalan ini berkehendakkan nama penuh bagi TKRS. Yang kedua, apakah tujuan penubuhan TKRS? Yang ketiga, berikan 2 objektif penubuhan TKRS. Okey, penubuhan TKRS ni dia ada banyak objektif. Soalan ini hanya berkehendakkan 2 objektif penubuhan TKRS yang murid-murid catatkan. Yang keempat, nyatakan 5 bidang aktiviti TKRS. Dan yang kelima, berikan 3 perkara yang terdapat dalam kurikulum TKRS teras. Okey, sampai di sini dahulu untuk pengenalan bagi Kadet Remaja Sekolah TKRS untuk perjumpaan kali ini. Kita jumpa lagi dalam perjumpaan yang akan datang dengan pelbagai info menarik berkenaan dengan TKRS. Sampai jumpa lagi. Bye!